saya Nur Afifah binti Muhammad Fahruddin. Selalunya orang panggil Ifah lah. Memang kita diri dengan Ifah. Ifah umur 31 tahun. Mula bersyakir ni asalnya konsum set pantang. Nak ke apa on the way nak berpantang tu kiranya dalam lagi 6 bulan kot. Ifah dah mula survey. Survey macam mana, apa set pantang yang terbaik untuk kita kan. Okay, survey. Okay, last kali memang banyak sangat testimoni Sheikli yang berpantang. Okay lah, ramai ni kawan-kawan jual ni. Tapi nak beli dengan Kak Nat jugalah. Sebab itu je kawan yang kita kenal yang jual Sheikli. Masa tu sebab beli banyak, terus register dengan Kak Nat. Okay, berpantang. Sepanjang berpantang tu family semua tegur. Kenapa nampak macam-macam gas, macam tak, macam orang tak pantang pun. Tapi arwah nenek adalah masa tu. Arwah nenek ni orang keturunan bidan. Jaga-jaga, jangan jalan laju. Walaupun rasa cergas kan. Tapi sebab nenek tahu, okey, ni bagus ni, bagus ni. Nenek pun cakap, nampak macam bertenaga je kat Angah ni. Belilah kat nenek satu. Lepas tu tambah-tambah order lah kan. Lepas tu, sebenarnya bukan nak bisnes. Sebenarnya belikan family, belikan kawan-kawan yang masih dalam pantang tu datang tengok kan, datang jumpa baby. Nampak Ifah ni nampak macam kulit pun macam makin cantik apa kan. Makan apa? Share lah. Share tu semua kawan order. First month order tu dapat 150 UV, dapat bonus dalam RM23. Dapat duit. Walaupun RM23 tu mungkin pada orang lain nilainya kecil, tapi nilai RM23 tu untuk Ifah masa tu sangat besar lah. Sebab RM23 kan siapa nak bagi bulan tu kan. So daripada RM23 tu lah terinspirasinya untuk bisnes dan bantu orang lain. Okay.